Hai, hari ini saya nak cerita tentang orang yang tertidur dengan memakai contact lens. Okey, kenapa CDC mengatakan kalau kita tertidur dengan memakai contact lens, ini meningkatkan risiko untuk jangkitan kuman di dalam mata sebanyak 6 hingga 8 kali lebih tinggi. Okey, kornea mata kita yang bahagian jernih tu mendapat defense daripada kuman dengan cara dua, iaitu oksigen dan hydration. Bila kita tak pakai contact lens, kornea akan mendapat oksigen daripada luar dan akan mendapat hydration daripada air mata. Tetapi apabila kita memakai contact lens, oksigen pun berkurangan dan air mata pun berkurang. Yalah, macam mana nak dapat air mata? You kelip-kelip, kat situ ada plastik contact lens tu kan? Jadi katakanlah ada satu kuman terduduk dekat dalam mata tu. Dia pun duduk dalam tu macam sauna, dia pun boleh membiak dengan hebatnya dalam mata you. Jadi kalau you tertidur